ناصر الحق <applause> بالحق ولا الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره قد العظم سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Okey, sampai kita tuan, tuan dan puan semoga dikurniakan kesihatan dan um, kehidupan yang produktif insyaAllah. Okay. Jadi malam part 1. tentang gula dalam darah kan uh, khususnya orang penyakit kecil manis tapi walaupun orang tu ada kecil manis gula dia boleh naik eh lebih daripada uh, reference range mana julat yang normal lebih daripada 7.8 lebih daripada 8.8 Selepas makan, satu jam ke dua jam ke tiga jam, empat jam. Eh? Dia boleh naik lebih. Walaupun orang yang tak ada kecil manis. Uh, dan khususnya, lebih-lebih lagi orang dah ada insulin resistant. Tapi kebanyakan manusia zaman sekarang memang ada insulin resistant. Uh, insulin resistant maksudnya, insulin dia dikeluarkan, pankreas dia berfungsi bila makan uh, nasi, bila makan karbohidrat ataupun ma ambil makanan sarapan ke tengah hari ke atau apa-apa makanan, makanan junk food, makanan ringan akan meningkatkan rembesan insulin ataupun menyebabkan insulin dirembeskan dalam darah untuk menstabilkan paras gula dalam darah. Gula diserap daripada makan kita makan dalam darah kan? Kan? begitu. Ha, Tapi uh, gula akan overshoot oh, uh, overshoot sebab dia diserap secara drastik dengan cepat. Ha, disebab pengambilan makanan karbohidrat Uh, yang mempunyai GI yang rendah semula kita dah cerita pasal GI eh uh, simple sugars simple carbohydrate uh, gula eh alright gula yang diproses dengan teruk uh, refined carbohydrate ah uh, ini eh yang akan meningkatkan gula melebihi tahap normal eh boleh pergi 10 11 even budak-budak pun boleh check eh kanak-kanak pun umur berapa tahun 10 tahun boleh check gula boleh naik dalam masa 1 jam atau setengah jam, 2 jam, tiga jam lepas makan nasi ke, karbohidrat ke roti ke, tak kira lah roti canai ke, curry puff kan, memang naik eh, lebih ha, ini dah menunjukkan sistem badan seseorang tu dah tak efisien untuk mengawal gula dalam darah dia komunikasi sel dalam badan dia dah tak tak efisien tak produktif uh, komunikasi sel eh untuk mengarahkan Uh, badan turunkan gula pada tahap yang normal, stabil eh, Sepatutnya gula kita stabil, walaupun lepas makan Stabil, tak boleh daripada range uh, 5 hingga Atau 4 hingga 7.8 atau 8 selepas makan Ada yang sehingga 10 pun ada Itu reference barulah. lah uh, Tak kisahlah kan tapi, menunjukkan bila semakin tinggi uh, paras gula dalam darah lepas makan, kan, dan naik lebih pada 8, 9, 10, 11, 12, itu menunjukkan badan kita dah tak efisien. Badan kita dah tak optimum uh, untuk mengawal paras gula dalam darah lepas makan. Kita uh, lepas makan. Okay. Dan komunikasi sel. Uh, komunikasi sel yang tak efisien dah. Uh, sel sel kita boleh berkomunikasi sel sel dalam tubuh kita ada berjumlah 70 trilion hingga 100 trilion kan uh, 50 70 hingga 100 trilion seluruh tubuh kita dia boleh berkomunikasi boleh berinteraksi uh, boleh bagi isyarat boleh bermesej uh, boleh berhubungan antara satu sama lain dengan syarat sel tu sihat dan fungsi optimum. Uh, jadi sel sihat dia boleh bagi tahu sel yang sakit, eh hey, kau perlu di uh, di repair, perlu diperbaiki. Kalau sel yang rosak, DNA rosak tak diperbaiki, perlu dimusnahkan. begitu uh, kan. Tapi ini tidak berlaku eh. Uh, ini tidak berlaku bagi sebahagian orang. Eh sebahagian besar orang eh bila dah a uh, homeostasis Gula dalam darah terganggu dah tak efisien, tak optimum. Jadi maksudnya komunikasi sel kita dah tak optimum. Maknanya kita dah kurang sihat. Uh, kurang sihat. Eh? Tak seperti masa kita zaman kanak-kanak umur -kanak, setahun, dua, tiga, empat tahun. 2, 3, 4 tahun. Eh? Atau zaman orang dulu. Ha, eh? So kita tak tahu sebab apa. Eh? Selepas makan, kita punya gula akan naik. Dan bila dia naik, dia tak mau turun. Walaupun kita berlapar dan menggigil ni Berpuasa menggigil Gula stay lagi 9, 10, 8 eh? Fasting blood sugar Sepatutnya antara 4 hingga Berapa? 5 eh? 5.4 5.4 eh? 5.5 Tapi yang baru punya standard Sampai 6 4 hingga 6 Oh tak cil lah dia Lagi <laughs> dia nak drag Lagi nak besarkan julat uh, Gula yang normal Bagi orang sihat kan. nanti semua tak sihat kan, makin banyak orang tak sihat. Okey. Ini yang kita nak discuss eh. Nah. Kenapa gula tak mau turun? Ah, dan kenapa gula lama nak turun? Berjam-jam, ada setengah orang berhari-hari. Sampai 8 jam, 10 jam pun tak mau turun. Ah itu. Itu ya eh, yang kita nak bincang. Sebab bila gula lama dalam badan kita berhari-hari gula melonggok, menimbun, tinggi, berlebihan dalam darah eh, dalam tempoh yang lama, berhari-hari, berminggu-minggu, berbulan-bulan, bertahun-tahun, dia boleh menyebabkan kerosakan. Kerosakan sel-sel, kerosakan tisu, kerosakan organ. Kan? Boleh rosakkan organ yang utama kita. Jantung, buah pinggang, pembuluh darah. Kan? Uh, juga hati berjalan jadi fatty liver eh. Fatty liver. Disebabkan keradangan yang berlaku eh. Dia gula berlebihan. Uh, dan merosakkan saraf. Saraf periferi. Uh, kan. Diabetik. Uh, neurosis eh. Hmm. Alright. Um, uh, Penyakit sah berkaitan dengan diabetes. Jadi, uh, itu yang kita nak tahu. Sebab apa lepas makan? Eh, makan mesti ada karbo lah. Eh, kan? Tak mustahil tak ada karbohidrat dalam makanan kita. Tak kira lah karbohidrat kompleks atau karbohidrat yang ringkas. Kan? Tak kira. Mesti ada karbo. Kecuali orang yang <tuh> mengamalkan diet ekstrim. Rigid. Macam diet keto, diet akin. Dia hanya makan protein dan lemak saja. Dia tak ambil langsung karbohidrat. Ha, langsung tak ambil. 50 gram sehari atau 40, 30 atau kurang lagi pada tu. Ah ha, itu orang yang khusus mengamalkan diet keto Ah ha, memanglah dia makan uh, minyak sayuran ke trans fat pun gula dia tak naiklah sebab tak ada uh, sumber gula untuk menaikkan uh, gula dalam darah dia Ah uh, kan tapi sebenarnya boleh naik juga nanti kita bincang kemudian indirect boleh naik juga kalau amal minyak sayuran refined RBD oil eh, khusus dan trans fat uh, sekarang ni kita nak fokus pada ni. Apa punca dia kan? Uh, ni uh, lanjutan daripada sesi semalam tentang kenapa gula tak boleh turun lepas makan ubat dan tak makan gula. Uh, ini lebih lanjut lagi eh. Saya nak terang lagi deep lagi eh. Supaya uh, kita dapat uh, menstabilkan, mengawal gula dengan efficient efficient Sensitif. Sel kita sensitif tak mahu sel kita jadi uh, resistant. Eh, resistant dengan insulin lah. Kena masuk insulin banyak. Baru boleh gula turun. Uh, itu tak boleh. Itu boleh merosakkan tubuh kita. Eh, tak boleh. So, insulin sikit je. Uh, sel dah buka dia punya pintu untuk glukos masuk dalam darah. So, gula ke dapat turun dengan cepat. Very efficient. Very fast. Uh, eh? Macam mana cara dia? Okey, di sini saya dah senaraikan eh. Ha, ni saya senarai. Tapi tulisan dengan pen tak bagus lah. Patutnya tulis dengan ni lah. Sekejap eh. Uh. Oh, tak boleh. Saya boleh hanya bagi kalau saya buat. Apa ni? Uh, tukar. backfit. Dia tak nampak. Macam ni je lah. Yang saya boleh tunjukkan. Sekejap. kita guna handphone kan Ah, ni, ni terbalik lah jadi kan Terbalik eh Masya Allah ha. Punca Gula ah, Apa ni Punca gula apa Punca gula tak mau turun lepas makan lah. Punca gula tak mau turun lepas makan eh? Ah, ni saya senaraikan ada lapan Lapan benda yang menyebabkan gula tak mau turun. Ketegak. Ah, ha, begar ha, Gula tak mau turun Buat macam-macam Tak mau turun juga Makan peria Makan Macam-macam herba lah Makan Kan tak mau turun Turun sikit Atau turun banyak Lepas tu naik balik ha, Kan Pertama kita dah terangkan semalam Lemak trans Okay ini tak payah dinafikan Memang Memang akan naik Lemak trans Yang kedua Makanan berguring Deep fried foods ah, ha, Ini satu lagi Saya tak cerita lagi kan sebelum ni makanan bergoreng dengan menggunakan minyak masak refined. Maksud minyak masak biasa lah. Tak kira lah jenis minyak sayuran apa. Minyak tepu ke, minyak tak tepu ke, minyak poli tak tepu ke, kan mono tak tepu ke. Semua jenis minyak sayuran yang diproses secara uh, extreme refining. RBDR, refined bleaching Deodorize refine uh, refined dengan gunakan bahan kimia lah. Pelarut kimia ataupun alkali dengan asid kuat. Lepas tu bleaching, dia ada suhu tinggi. 170, 190, 200, 220 Celsius. Okay. Uh, menggunakan minyak ni, uh, memang gula kita tak mau turun. Kita goreng ke, kita tumis guna minyak ni, akan gula akan tetap maintain. <gula> eh? Sebab dia ada bahan keradangan. Eh? Dia ada bahan-bahan uh, apa ni... Residu bahan kimia pun ada. Asid lemak teroksida pun ada kan uh, minyak yang tidak ada Tidak tiada polifenol antioksidan eh uh. kalau minyak sayuran masak yang kita guna minyak polyunsaturated poli tak tepu macam minyak jagung minyak canola minyak apa minyak sunflower minyak soya rice bran oil apalagi minyak safflower oil yang tinggi kandungan polyunsaturated fatty acid. Asid lemak poli tak tepu. 60, 70, 80, 90 Minyak jagung, kan? Minyak jagung 90 patus. Terdiri daripada minyak poli tak tepu. Omega 3 dengan omega 6. Ah, itu lagi teruk. <laughs> lagi teruk lah. Kita, kita guna minyak tu untuk memasak. Lagi teruk. Minyak tepu, minyak kelapa atau minyak sawit sekalipun. Kalau uh, kita memasak dengan menggunakan minyak Uh, yang bergrade yang diproses secara refining eh, tara reka, uh, extreme refining RBD oil pun beri kesan kepada gula tak mau turun eh. nombor tiga fatty synthetic chemicals uh, ini saya tak cerita lagi sebelum ni kan dalam bahan dalam makanan kita produk-produk makanan khususnya tapi sebenarnya orang buat kuih pun orang letak apa dia bahan pewarna tiruan bahan perasa tiruan flavouring flavouring uh, substance eh flavouring flavouring agent flavours bukan ajinomoto ajinomoto tak masuk dalam uh, flavouring ni eh uh, bukan flavour enhancer bukan tapi bahan perasa tiruan contohnya uh, perasa durian perasa rambutan perasa laici perasa strawberry Kan dalam makanan kita semua ada perasa, bahan perasa. Kan? Tengoklah dekat paket ataupun packaging, tengok ingredient ramuan dia. Bahan pewarna tiruan, perasa tiruan, pewarna pewarna tiruan, perasa tiruan. Mesti ada kan? Jaranglah. Eh, jarang. Jarang sangat 1% pun atau less than 1% ni. kecuali makanan tu di uh, dinyatakan organik atau bebas bahan pewarna dan perasa tiruan. Uh kecuali dia, dia ada letak dekat packaging dia yang tu saja tak ada. Biasanya wajib ada. Wajib. <tid> tak ada tak sah makanan ataupun produk makanan yang jual di kedai ke di pasar raya ke orang persaraan ke homemade ke semua tahu perasa dan pewarna tiruan. Ha ini satu lagi punca eh. Perasa tiruan ada puluhan dan ratusan campuran bahan-bahan kimia sintetik. Kan? Uh, komponen pun ada dan tambah lagi dengan bahan emulsifier sintetik eh. Kemudian termasuk juga fatty sintetik emulsifier. Emulsifier ni dalam uh, margarine, shortening, pembuatan cake, ovalet, uh, ovalet pun ada juga mungkin. Dan bread improver mungkin ada juga eh? emulsifier. Emulsifier ni yang bersifat sintetik macam SMS sorbitan monostearate. Ha, ini nama kimia dia. Saya sebut jugalah untuk orang yang faham tentang ni. Um, GMS glycerol monostearate. Kan? Ataupun uh, bahasa komersialnya uh, dipanggil Monoglyceride uh, stroke diglycerate. Uh, campuran mono dengan diglycerate. Eh? Uh, ini kimia semua bahan kimia. Eh? Itu saya panggil fatty chemical. Eh? Darut lemak punya kimia. Lepas tu... Uh, bahan pelincir makanan uh, ni ini baru saya dapat tahu. Benda ni pun juga menaik men, men menaikkan gula. Menyebabkan gula tak boleh turun lama. Aha, hmm. ha, eh? Magnesium stearate. Eh? Sodium stearate. Apa lagi yang stearate, stearate, palmitate. Ha, ini asid lemak yang di uh, dengan uh, mineral. Magnesium ke, sodium ke, potassium ke, zinc ke, kalsium ke, tak kisahlah. Tapi yang belakang dia ada stearic palmitate. Ha, itu stearic acid kan. Ha, itu pun menyebabkan gula kita tak boleh turun. Eh? Yang ni biasanya dia ada dalam yeast bakery. Kan? Yeast. Um, dan banyak produk lah. Banyak produk eh. Uh, sebagai lubricant. Uh, ataupun minuman 3 in 1 ke. Atau macam-macam produk yang. Supaya ser, biasanya serbuklah supaya dia tak melekat, tak melekit, dia tak bergumpal begitu. Ha, ni semua akan menyebabkan gula susah turun. Aa, eh. Fatty chemical, bahan fatty chemical. Bahan kimia sintetik yang larut lemak. Yang keempat, pemanis, pemanis tiruan pun masuk juga pemanis tiruan ya, eh, pemanis tiruan sebab dia kacau dia kacau kita punya mikrobiom kita kacau kita punya sistem paraman Uh, mucosal lining perut kita, usus kecil, usus besar dan juga kacau kita punya kemungkinan, kemungkinan juga dia kacau kita punya hormonal balance, kan benda-benda uh, tiruan ni memang dia kacau sel lah, fungsi sel kan? dan juga fungsi uh, redox uh, yang seimbang dalam tubuh kita, ni fungsi sel, uh, metabolik sel kita yang benda tiruan ni macam-macam lah uh, nak, nak sebut sukralos lah, aspartam lah, yang lebih bahaya lagi, sakarin, apa lagi eh, macam-macam. Right. Uh, even pemanis uh, yang non-calorie, pemanis yang bukan gula, yang tak naikkan gula, pun dicampur juga dengan pemanis tiruan, sukralos, aspartam ni semua. Dan juga emulsifier. Uh, pun susah kita nak cari makanan yang clear betul daripada bahan-bahan yang memudaratkan kesihatan tubuh kita. Masya Allah. Yang kelima, residu racun pertanian. Ha, ini juga residu racun pertanian. Saya tak nak sebut lagi kan. Glyphosate. Ha, dalam YouTube saya, saya banyak cerita lah. Nah, ha, dalam TikTok ni baru saya cerita. Glyphosate itu Roundup. Ha, sisa racun pertanian. Roundup bahan aktif dia. Ialah Glyphosate. Eh, dalam makanan-makanan bijirin. Yang diimport ha, dari Uh, dari sana lah. Dari negara barat. Bukan beras eh. Beras tak. Tak termasuk. Tapi bijirin. Seperti. Bali. Oat. Soya. Jagung. Import dari sana lah. Uh, jagung kering lah. Bukan jagung segar. Yang kita tanam sini. Tak apa. Uh, gandum. Kan. Itu semua bijirin yang sihat. Kalau dia. Tak dispray dengan racun. Uh, kan. Uh, pesticide. Fungicide. Yang. Heavily digunakan dalam pertanian Produk uh, makanan tersebut Hasil pertanian tersebut uh, ini pun boleh juga kacau sel kita Apa benda yang mengacau Mengganggu gugat fungsi sel Metabolik sel, redox status sel Dia akan menyebabkan gula tak boleh turun uh, Dia ganggu metabolik tu uh, penyakit kecil manis ni Insulin resistant uh, Termasuk dalam penyakit metabolik Kan uh, Ni dia eh ini pun boleh menyebabkan gula tak mau turun. Kan? Malah menyebabkan badan menggigil. Bukan gula tak mau turun. Gula turun tapi gula masuk sel. Jadi gula turun. Tapi mitokondria lah tak boleh membakar kalori tersebut. Kan? Gula ke lemak ke protein ke tak boleh guna untuk menghasilkan tenaga. Tak boleh convert kalori kepada tenaga ATP. Ha, kalau dah ATP pun, ATP pula tak boleh diguna untuk menghasilkan tenaga, untuk pergerakan otot ke. Ha. So, macam-macam eh. Macam-macam. Sistem tubuh kita ni sangat kompleks dan banyak benda eh. Berjuta-juta bahan dalam Berjuta-juta molekul. Kan? Kemudian yang kena, minyak masak recycle. Ha, ini worse, worse. Minyak recycle memang worse. Kan? Uh minyak masak refine RBD oil ya itu pun tak recycle yang baru beli yang dalam botol pun masih lagi menyebabkan gula kita susah turun eh uh, walaupun baru eh walaupun baru walaupun minyak tapi diproses secara ekstrim, refining RBD eh pun menyebabkan gula susah turun eh walaupun kita tak masak ke kita dalam nasi konon nak turunkan GI nasi kita dia menyebabkan gula tak boleh turun nanti. kan? GI dah kurang lah sikit. Taklah kurang banyak macam beras parboil kan? Tapi, dia pula blok gula tak boleh masuk dalam sel. ha Kan? Yang ke -lapan, lemak sayuran. Walaupun bebas lemak trans, lemak sayuran. Contohnya macam table spread. Nak uh, sapu kat roti. Butter. Butter bukan butter lah. Butter minyak sayuran kan? Haa. Uh, Soft majerin. Ha, soft majerin. Majerin yang letak dalam refrigerator macam butter, Konon macam bata lah. Tiruan. Ya, <laughs> ha, itu pun menyebabkan gula kita susah nak turun. Apa lagi? Um, apa ni? Okay. Eh? So, lemak sayuran walaupun bebas lemak trans ataupun uh, dibuat daripada non-hydrogenated vegetable fat. Eh? walaupun dia tulis itu non hydrogenated vegetable fat yang ni bebas uh, trans fat dia dah remove trans fat kan tinggal kurang pada 1% tinggal 0.1% je pun ataupun tak ada kosong trans fat pun trans fat sintetik lah still um, gula kita tak mau turun uh, tapi dia dia punya degree kedegilan gula nak turun tu makin kurang lah trans fat top Top trans fat nombor satu. Yang kedua, kalau guna minyak recycle. Eh, minyak masak recycle. Yang ketiga, kita guna minyak masak uh, polyunsaturated. Minyak jagung, minyak canola, minyak soya kan. Uh, itu berikut turutan-turutan yang paling teruk. Gula tak mau turun. Dan yang last sekali, uh, yang last sekali minyak, minyak masak uh, yang lebih stabil macam minyak sawit, minyak kelapa. Tapi malam ni proses refining. Refining RBD oil. Ah, itu yang paling kurang sekali. Tapi kalau makan setiap hari, tiga kali sehari, pagi, petang, siang, malam, goreng, tumis, goreng, tumis, mesti tahu minyak pun sama juga. Dia build up juga, dia block juga sel kita. Gula tak mau turun. Eh, Sikit-sikit lama-lama di bukit. Ah, kalau makan sekali, sekala seminggu sekali ke, ah, ha, tu boleh. Boleh gagah. Aku kata. <laughs> Masya Allah. Ini ya. Eh? Masya Allah eh? Bukan dia menyebabkan gula naik Tapi dia menyebabkan gula Tak boleh turun Ketegak Begar dia Kan begar dia Tak mau turun ah, ni. Gula Kita nak naikkan gula dalam darah Kita makan gula, makan nasi, makan roti kan Itu Ini saya nak beritahu eh Ni ada lapan benda yang menyebabkan gula ketegak nak turun. Tak mau turun ha. Degil Degil tahap gaban Orang Negeri Sembilan panggil Begar. <laughs> Masya Allah eh? So Bila lapan-lapan ni Insya Allah kita dapat Selesaikan Maksudnya kita elak Ataupun kurangkan minimakan. Eh, insya Allah gula akan turun Dengan drastik Dengan pengambilan ubat ke Ataupun tak Pengambilan ubat pun Dia sendiri boleh turun Badan kita akan Slowly akan improve Metaboliknya improve, uh, fungsinya improve, redox statusnya improve, mitokondria punya fungsi ox dipanggil oxidative, um, mitochondrial oxidative capacity, keupayaan oxidative mitokondria akan lebih efisien, lebih kuat, dioptimakan, dimaksimumkan, ditingkatkan uh, bila kita makan makanan yang bagus tu dia lah. Ha, yang memberi, membantu, fungsi dia lah, ha, yang tidak merosakkan dia lah, yang tidak menyebabkan radikal bebas build up dalam sel lah, dalam mitokondria lah, yang tidak menyebabkan tekanan oksidatif berlakulah. Ha, ni semua benda ni lah, yang saya sebut ni lapan lapan benda ni. Eh, masyaAllah, semoga berkat Allah Alam. Ha, nanti kita akan buat sesi live, insyaAllah, untuk sesi soal jawab kan interaksi lebih memahami kan saya terangkan lebih detail okey assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah rabbil alamin